bila nak buat, tapi tak ada bila ya. Yang penting ada back rabbit dia. Okay. Mak pasti mak kira 70 singgal mak eh. Jangan lambat mak. Mak boleh start lah. Tahu tidak, lepas tu eh. Macam biasa lah kat jauh tu mak eh. Ini semua macam simpan apa ni? Amboi, ambil rabbit tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ambil dah satu benda.